بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولنفتته الاسم أم الكتاب الفرع أولي الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والدعاء الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah aw kama qala. Yang membawa maksud, barang siapa yang mencari jalan, yang mana jalan yang dicarinya itu membawa dia kepada ilmu, maka Allah SWT akan memudahkan baginya jalan menuju ke syurga insya-Allah. Yang saya kasihi Tuan Imam yang bertugas, Tuan Bilal yang bertugas, ahli Tuan Kuasa Masjid Ridwaniyah, ibu-ibu, bapak-bapak rahimakumullah, serta yang buat live pada malam ini, mudah-mudahan mendapat keberkatan dan pahala ya daripada Allah. Tambah bulan Ramadan al-Mubarak ya, syahrul Ramadan, syahrul Mubarak, syahrul Maghfirah, syahrul Sawab. Banyak ya, bulan Ramadan ini digelar dengan gelaran-gelaran seperti bulan yang membawa keampunan, bulan yang banyak pahala di dalamnya. Siapa membuat satu ibadah fardu berganda-ganda kali ganda pahalanya tuan-tuan, apatah lagi kalau membuat perkara-perkara yang sunat. Tatkala mati Allah, Allah Ta'ala berfirman, syahrul Ramadhan alladhi unzila fihi al-Quran hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Yang bermaksud syahrul Ramadhan, bulan Ramadhan yang diturunkan padanya Al-Quran. Tatkala mati Allah, kenapa diturunkan Quran pada bulan Ramadhan? Ada yang mengatakan tuan-tuan, bulan Ramadan diturunkan Al-Quran pada ashrul awakhir min Ramadan, pada 10 malam yang terakhir daripada Ramadan, terutamanya pada malam yang ada di dalamnya itu Lailatul Qadar. Ada yang mengatakan tuan-tuan, diturunkan Al-Quran itu pada malam nuzulul Quran. Apapun tentera mati Allah, Allah turunkan Quran ini dalam bulan Ramadan. Kenapa? Why? Kerana tuan-tuan, sebelum Ramadan kita ni sibuk nak membaca Al-Quran. There is no time for us, kata orang putih. Tak ada masa lah ustaz, saya nak baca Quran. Tak ada masa lah ustaz. Tapi tentera mati Allah, kenapa dalam bulan Ramadan kita ada masa nak baca Al-Quran? Betul tak betul? Rupa-rupanya tuan-tuan, bulan Ramadhan ni mudah kita nak baca Quran. Kerana apa? Kerana time rehat, time melantau, udah tak ada. Jangan marah. Rupanya tuan-tuan, bulan Ramadhan ini dipermudahkan bagi kita membaca Al-Quran. Kerana apa? Kerana dua musuh kita, our enemy, two enemy of us, of the mankind, dua musuh ini telah dikalahkan. Yang pertama, wasufidatis syayatin, dalam hadis yang sahih mengatakan apa dia tuan-tuan, syaitan iblis ini telah diikat. So bila telah diikat tuan-tuan, kita sudah mengalahkan satu musuh. Senang untuk kita beribadah dalam bulan Ramadan. Yang kedua apa dia tuan-tuan, apabila kita berpuasa, nasumu sawmu Ramadan. Ma makna sawm? Apa makna sawm ni tuan-tuan? Imsaku anil akli wasyurbi waljima'. Dalam fiqh mengatakan apa maksud kita berpuasa? Menahan makan, lapar
dan juga samalah ya, menahan makan, minum dan jima, yakni bersama dengan orang rumah. Rupa-rupanya tuan-tuan, bila kena sekat dua benda ni, Ramadan kita jadi bermotivasi nak buat solat tarawih. Betul tak? Kalau sebelum Ramadan tuan-tuan nak buat qabliyah ba'diyah pun malah. Ya Allah, berat menoh rasanya ustaz. Tetapi tuan-tuan, Ramadan saya tengok ramai yang datang buat solat tarawih. Betul tak betul? Imam kita tadi betul dia, cara dia. Tuan-tuan, orang dulu walaupun 20 campur witir 23, tapi dia boleh buat, tuan-tuan, orang kampung boleh buat. Sebab apa tuan-tuan? Sebab dia baca surah-surah lazim dengan marah. Tapi sekarang tuan-tuan, bila era imam tahfiz, bagus. Imam tahfiz bagus tuan-tuan, mereka hafiz 30 juzuk, bagus, saya tak nafikan. Tetapi bila imam tahfiz ni tuan-tuan membaca panjang-panjang, satu ain, dua ain. Awkalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyiha billahi ba'da mawtiha. فَأَمَاتَهُ اللَّهُ مِئَةَ عَامٍ ثُمَّ بَعَثَ قَالَ كَمْ لَبِثْتَ. Sudah tuan-tuan, makmum di belakang ni mikir, besok nak punch card pukul 7:30, akulah tu. Yang perempuan pula mikir, tadi berbuka sudah habis, lantak di beruang di rumah tu. Kita lah, apa pun tak ada dah nak masuk sahur ni sekarang, apa benda? Ha, dia mikir dalam semayang. Tanya dengan suami, bang. Eh, terawih sekarang. Bang, apa benda tak ada di dapur tu, bang? Suami kata, apa pula tak adanya? Telur tu kan ada. Telur pun tak ada, bang. Yang ada telur awak je. Marah benar tu. Tu bini marah tu. Telur awak je yang tinggal, nak aku goreng. Tuan-tuan, dulu ada imam mengatakan, tuan-tuan, ada satu peristiwa di Ipoh, tuan-tuan. Imam ni baca rakaat pertama surah Yasin. Bayangkan, tuan-tuan. Yasin wal-Quranil Hakim innaka minal mursalin. Makmum ingat tiga ayat ke? Ala suratin mustaqim tanzil ka'abi habun. Tuan-tuan, rapa-rapanya satu surah Yasin baru rakaat pertama. Maka tuan-tuan, bila imam bagi salam, tengok-tengok tinggal tiga orang je yang tak boleh lari. Apa ada tuan-tuan? Tok Siak, pengerusi dengan Bilal. Tu tak lari. Yang lain semua kentut batal belaka tuan-tuan. Tuan-tuan mati Allah, sebenarnya yang imam kita buat tadi, saya nak perbetulkan. Ada orang kata, apa imam? Baca inna antaina al-kawthar fasalli li rabbika. Aku pun boleh. Itulah yang terbaik tuan-tuan. Kenapa tuan-tuan bila buat 20 rakaat, baik 8 rakaat, benda yang simple-simple ni tuan-tuan, kerana tarawih ni, tarawih ini bermaksud sembahyang yang istirahat. Bukan mendatangkan tension tuan-tuan. Saya ingat tuan-tuan kalau dipanca baca panjang-panjang tadi, saya ingat ada 3 orang je dengar tazkirah aku malam ni tuan-tuan. Tuan-tuan, Allah. Sebab itu tuan-tuan, kita lihat pada bulan Ramadan bila dua musuh ini telah dikalahkan. Pertama, syaitan yang telah diikat. Kedua, tuan-tuan, apa dia tuan-tuan? Iaitulah awal nafsu kita telah disekat siang tadi tuan-tuan. Lepas itu kita boleh datang semayang tarawih 8 rakaat. Maupun 20 rakaat tuan-tuan. Mau mantai kata orang Cina, tak ada masalah. Pasal apa tuan-tuan? Ramadan dua musuh ini telah dikalahkan. Berbeza dengan bulan-bulan yang lain. Sebab tu semalam tuan-tuan saya semayang di majlis SPPK Pasir Putih Ipoh. Ramainya orang tuan-tuan, ramai. Lautan manusia. Tambah kita tuan-tuan dah lama PKP dengan penjarakannya, dengan tak boleh tarawihnya. Tuan-tuan mati Allah, masa PKP hari itu ada hamba Allah call saya tanya ustaz.
Isteri saya suruh saya jadi imam tarawih, rasanya tak mampu ustaz. Saya kata, kenapa ustaz saya tak mampu baca surah panjang-panjang? Saya kata, apa masalahnya? Tarawih ni tuan-tuan, yang rukunnya baca Fatihah je. Kemudian kalau tuan-tuan hafiz kul huwallah, baca je lah. Rakaat pertama sampai lah rakaat ke-8. Kul huwallahu ahad, Allahus samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Orang rumah pun relax lah. Janganlah perli suami. Kul huwallah je. Kul huwallah je. Macam budak tadika. Nah, jangan buat begitu. Asalkan kita mengerjakan salat tarawih yang menghidupkan malam Ramadan. Ustaz, ada lagi tanya. Kenapa? Saya tak reti ustaz yang selawat tu. Yang Bilal kita baca tadi ustaz. Allahumma salli ala Muhammad sallallahu wasallam alaih. Tak tahu ustaz mana? Oh, baru tahu. Masa hari tu tak nak ya. Tak nak pun hafal ya. Tak nak pun ambil tahu kan. Kadang-kadang tuan-tuan bila Bilal baca sallallahu sallam alaih, kita tak apa-apa baca sallallahu alaih sallallahu alaih sampai rakan ke belakang, mau kita balik tuan-tuan berkena tertarik tuan-tuan, itulah dia tuan-tuan mati Allah. Apabila Al-Quran ini diturunkan pada bulan Ramadan, kita rasa seronok nak membacanya. Believe what I am saying tadi. Percaya dengan apa saya katakan ini tuan-tuan. Kenapa tuan-tuan? Kerana bila nafsu ini telah dikalahkan, kita ada masa nak baca Al-Quran. Hudan linnas wa bayyinatun minal huda. Quran itu adalah petunjuk bagi manusia. Wa bayyinat, dalamnya ada bayyinat, ada keterangan-keterangan. Dan terhormati Allah, saya nak tanya kita ni tuan-tuan, ikut Al-Quran. Bila Allah sebut tentang Quran ini sebagai bayyinat, sebagai panduan hidup, cara hidup, the way of life, adakah kita mengamalkan Quran tuan-tuan dalam kehidupan kita? Saya ambil contoh tuan-tuan, dalam adab berziarah ikut Al-Quran. Laisa birru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha. Allah kata tidak baik, bukan satu benda yang baik apabila kamu menziarahi rumah orang daripada pintu belakang. Walakinnal birra man taqa, tetapi lebih baik kamu menjadi orang yang takut kepada aku. Waktul buyuta min abwabiha, datanglah rumah orang daripada pintu depan. Dalam ayat ini mengatakan tuan-tuan, wadkhuluha bisalamin aminin, nak masuk rumah orang. Dalam ayat yang lain, bagilah salam. Assalamualaikum. Tetapi mati Allah, Nabi menyatakan assalamu wal isti'zan, assalamu wal isti'zan wa isti'zan musalah samarat. Bagi salam itu bermaksud kita minta izin, tu yang disuruh bagi salam. Jangan pergi rumah orang datang, "Weh, buka! Weh, buka pintu ni! Weh!" Jangan. Ataupun isteri kita ni adab, kita ikut Al-Quran tuan-tuan. Weh, orang ni, muka ni, orang mana ni, ni, apa tak ada dalam ni, weh. Yang tak boleh. Bagi salam, walaupun pada isteri, assalamualaikum. Tambahkan sikit lagi supaya menambahkan kemesraan. Assalamualaikum, ayang. Assalamualaikum, anja. Assalamualaikum, Rukiah ku sayang. Tengok-tengok, silap sebut nama. Rukiah tu orang lain. Tu besah dan jangan dah. Terhormati Allah, bagi salam. Assalamualaikum. Terutamanya pergi ke rumah-rumah orang yang kita nak ziarahi. Assalamualaikum. Dan Nabi kata salam hanya 3 kali sahaja, tak boleh lebih. Assalamualaikum. Sekali. Tak dengar. Mungkin tak dengar. Kita tengok selipar ada, kereta ada, motor pun ada. Ada dalam ni. Kuat sikit. Assalamualaikum. Bagi kuat lagi. Pun tak buka juga. Kali ketiga, kuatkan lagi. Bapa azan asar tu. Assalamualaikum.
Habis luruh hatta zi orang tuan-tuan. Pasal apa? Mungkin yang dalam tu jenis spesies labang. Tak labang. Pekak badak tak maksima tuan-tuan. Tak buka. Apa kata Allah? Farji'u. Ini adab. Ini akhlak. Tak buka. Balik. Dan jangan kita jumpa kawan kita nanti tentang kita kata, apa tak aku tahu nikah tak rumah, tak buka ya, bergedap dia dalam rumah, apa nikah buat, ha? Itu maknanya tak ada akhlak dan tidak ada adab. Subhanallah tuan-tuan, kita ikut Al-Quran ni. Ya ayyuhalladzina amanu idha tabayyantum bidainin ila ajalin musamma. Ya orang-orang beriman, apabila kamu berhutang dengan seseorang dan kamu janji nak bayar pada tempoh ajalim musamma, pada tempoh yang kamu janjikan, dapat gaji besok, aku bayar gaji bila kerajaan negeri 23 hari bulan, persekutuan 25. Allah kata apa? Faktubuh, tulis. وَلْيَكْتُبْ بَيْنَكُمْ كَاتِبٌ. Taklah ada seorang tukang tulis. Bahawasanya Haji Ehsan meminjam daripada saya RM500 dan dia berjanji akan membayar pada 23 hari bulan. وَلْيَشْئِنُوا شَعِيدَيْنِ. Taklah ada dua orang saksi, disaksikan oleh Haji Arun, disaksikan oleh Haji Yusuf. Bila sampai pada tarikh membayar hutang, kita bawa surat tu tunjuk pada hamba Allah ni, kamu berhutang dengan aku ni, ada seorang tukang tulis ni, seorang dua orang saksi, bila nak bayar. Tuan-tuan pernah dengar tak? Kerana RM3, only RM3. Because of RM3, tuan-tuan, seorang sahabat tikam, roduk member dia, tuan-tuan, sebab tak bayar, hanya sebanyak RM3. Kita mengatakan tuan-tuan, this is very cruel. Ini kejam, zalim lah yang bagi pinjam ni. Alah, RM3 je pun. Tuan-tuan, Islam menjamin hak manusia. Sebab itu kena tulis tuan-tuan. Kalau yang tinggi-tinggi harganya tuan-tuan, pinjaman itu lagi kena tulis. Pasal apa tuan-tuan, kalau tak tulis, kita minta pada dia, Mika ada hutang kat teman, dia akan buat nohen, tau nohen. Nohen, lepas nohen naik tengin. Ini ada gagal pinjam. Ini. Ah, ini kena roduk dengan pisau ni tuan-tuan. Tuan-tuan, kita ikut dah adab berhutang, ikut dah Al-Quran, haram. Apalagi tuan-tuan, wa'ashiruhunna bil ma'ruf. Allah kata, dan layanlah isteri-isteri kamu, gaulilah isteri-isteri kamu dengan kaedah ma'ruf. Pernah dengar tak tuan-tuan apa itu kaedah ma'ruf? Tak nak dengar ustaz, rahim ma'ruf biasa dengar. Itu penyanyi lama. Apa itu kaedah ma'ruf yang Nabi terangkan dalam hadis Nabi? Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Sebaik-baik kamu orang yang berbaik kepada anak dan isterinya. Akulah manusia yang paling berbuat baik kepada anak dan isteri aku. Saya pernah pergi tentang kursus di IAB Institute Aminuddin Baki dekat Genting Highland. Ingat lagi. Masa tu tuan-tuan, saya kena pergi kursus dihantar oleh Jabatan Agama Islam Perak. Sebagai ketua wadin asrama, saya kena belajar psikologi kemanusiaan. Malam tu tuan-tuan, seorang pakar psikologi ni yang datang bagi ceramah. Sebelum dia ceramah, tuan-tuan dia tanya, dia kata, saya nak tanya satu soalan. I want to ask you all one question. Okay? Alright, kami jawab. Profesor ni tanya, tuan-tuan sayang isteri tak? Kami ramai tuan-tuan. Kami jawab ramai-ramai, sayang! Akulah yang paling kuat sekali jawab tuan-tuan. Profesor tu kata, kalau sayang, apa buktinya? What is the proof? Apa buktinya? Dah, tak jawab dah. Diulang balik, tuan-tuan, kalau sayang, apa buktinya? Tak jawab dah. Kemudian mata dia tengok kanan kiri, tuan-tuan tengok keliling. Kemudian dia tanya, ada tak ustaz kat sini? Ada tak?
Saya nak tanya seorang ustaz, ada tak ustaz kat sini? Aku mengecilkan badan aku, Tuan-tuan Hikmat mengecilkan diri. Sekarang ditanya aku nanya, bala-bala. Tapi kawan-kawan tuan-tuan tak bagi can. Dia mau tunjuk ramai-ramai dekat aku. Ini penceramah Perak FM lagi. Tuh dia tuan-tuan. Profesor ni pergi dekat saya, tanya saya. Ustaz ya, ustaz ya. Penceramah ya. Ustaz sayang isteri tak? Sayang. Tak, apa buktinya ustaz? Ustaz sayang. Sayang lah. Anak marah juga. Berani dia mempertikaikan kasih sayangku kepada isteriku. Dia kata, ustaz, come on lah ustaz, come on. Be supporting ustaz. Dia jawab, apa sayang ustaz? Tandanya, buktinya, apa dia ustaz? What is the proof? Saya kata, saya belikan isteri saya makan. Saya belikan dia baju. Saya belikan dia barang kemas. Saya belikan dia rumah. Saya belikan dia second car. Tuan-tuan tahu apa kata profesor? Dia kata, ustaz, itu bukan sayang, itu terpaksa. Merah padam muka aku, tuan-tuan. Itu terpaksa, ustaz. Memang betul, tuan-tuan. Ini pakar psikologi. Dia nak tengok emosi kita ni macam mana. Ustaz tahu tak, kalau ustaz tak bagi benda-benda tu, ustaz tahu tak siapa yang paling kuat ngutuk ustaz? Tahu siapa? Mak mentua ustaz. Dia kan kata, apa nanti kamu ni ya, sebeselah kain batik pun tak pernah dia belikan untuk kamu. Tengok lengan kamu, gelang getah dia ada, gelang meh, tak ada, ada jantan tak gumit. Tersentak saya, tuan-tuan, saya kata, it is true, betul, kata profesor ni, iya. Tuan-tuan sedar tak selama ni kita bukan menunjukkan sayang, tuan-tuan, kerana terpaksa, tuan-tuan. Ni yang Francisca Peter nyanyi, kerana terpaksa. Akhirnya saya tanya profesor, kalau profesor pandai sangat, apa dia bukti kita sayangkan isteri? Aku pula tanya profesor tu. Profesor tu kata, ada beberapa P, ustaz. Yang pertama namanya pujian. Pernah puji tak tuan-tuan orang rumah? Tengok orang rumah tuan-tuan datang terawih hari ni. Tengok dia telekung. Bukan telekung putih tuan-tuan. Ada yang pakai telekung pink, ada bunga rapun-rapun. Apa salah tuan-tuan masa bini tu masuk kereta puji cantiknya telekung. Cantiknya telekung macam pemakainya juga. Ya Allah, sayang abang isteri abang. Mwah. Pernah puji tak macam tu? Kadang isteri nak pergi kenduri kendara tuan-tuan pakai bedok tiga layer ni. Bedok mukadimah, bedok mutawasitah, bedok sakaratul maut. Pernah tak kita puji? Kadang-kadang tuan-tuan gincu kau-kau ikan pelawahan bimbiang. Puji tuan-tuan tu tanda sayang. Yang kedua apa dia? Pegang. Pernah pegang isteri tak tuan-tuan? Tuan-tuan, kalau kita nak pergi kerja, tak payah pergi kerja lah. Yang dah pencin. Kalau nak pergi kedai, tuan-tuan, pernah dah amalkan kita salam dengan isteri? Pernah tak, tuan-tuan? Abang naik kedai ni. Ada tak isteri salam tangan kita, tuan-tuan? Tuan-tuan, bila isteri salam tangan kita, siapa cium siapa? Siapa cium tangan siapa? Kita cium tangan isteri ke? Isteri cium tangan kita? Dah, tak boleh jawab. Ni mesti semua gen takut bini ni. Dia cium tangan bini. Tuan-tuan, isteri cium tangan kita. Kau nak pergi kerja, isteri cium tangan kita. Kita cium di mana, tuan-tuan? Kita cium di mana? Tanggai. Jangan di bibir. Tak jadi kerja hari tu. Kita cium tandai, tuan-tuan. Ada ikut tak benda ni, tuan-tuan? Subhanallah. Kata rahmat Allah, pi yang seterusnya ialah peluk. Apabila tuan-tuan peluk isteri, bila peluk isteri ni, jangan malam Jumaat, malam bunuh setan, aku pun tahu. Terutama bila isteri terganggu emosinya tuan-tuan, peluk macam Jibril AS memeluk Nabi SAW ketika mana Nabi gemetar. Jibril kata, ikra,
Nabi jawab, ma'ana biqari'in iqra' ya Muhammad, ma'ana biqari'in, aku tak boleh baca. Lalu Jibril alaihissalam memeluk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hingga sesuk nafasnya, lalu dilepaskan, barulah Nabi boleh ikut apa bacaan Jibril. Isteri, anak, tuan-tuan kena rapi itu, peluk dia, bisik di telinganya, ayang, abang minta maaf yang tadi tu, abang bukan nak buat betul-betul, abang gurau je. Pujuk, peluk. Isteri dah biar merajuk tu, akhirnya dia teroyak, dia menangis, dia kata apa dia, ah, tu lah, abang gurau lagi nak kahwin seorang lagi. Oh, itu ceritanya. Pi yang seterusnya tuan-tuan, namanya pemberian. Bagi tuan-tuan, itu betul lah. Dia kata, ustaz, yang ustaz bagi kereta apa semua tu, itu tanggungjawab ustaz. Pemberian ni ialah hadiah yang selalu ustaz bagi kepada isteri. Tuan-tuan, saya tengok dalam Facebook baru ni, ada seorang dia tak ada duit. Dia tak kaya. Jadi macam mana dia buat hari jadi untuk isteri dia? Dia beli burger tuan-tuan. Dia tulis atas polistrin tu, polistrin yang tempat ni lah ya, bekas-bekas burger tu. Dia tulis itu, selamat hari jadi sayang, I love you. Tuan-tuan, hadiah tak semestinya besar-besar. Hadiah tak semestinya mahal-mahal, tuan-tuan. Asalkan isteri mendapat penghargaan, itulah hadiah yang paling besar bagi isteri. Dan yang terakhir, tuan-tuan, perjalanan. Ini paling bagus tuan-tuan bagi isteri yang merajuk 2-3 hari tak nak bercakap dengan kita. Sebab apa kata profesor ni, cara nak pujuk isteri macam mana tanda kita sayang dia, kita kata pada isteri, haa merajuklah. Abang nak berjalan, abang dah nak berjalan ni, abang nak bawa awak, kalau awak merajuk abang tak bawa. Isteri pun mula dah rasa sejuk, isteri kata nak pergi mana abang? Kita pergi Medan. Isteri punya seronok ceria, ya Allah bang, Medan Indonesia ke bang, seronoknya tak, Medan Gopin Ipoh. Jadilah tuan-tuan, janji asyikan berjalan. Saya di majlis mana baru ni sebut benda ni, ada seorang tanya ustaz, kalau berjalan naik motor je boleh tak? Boleh, janji bawa berjalan. Tuan-tuan mati Allah. Wal furqan, yang terakhir Quran ini sebagai furqan yang membezakan di antara halal dan haram, yang hak wal batil, yang benar dan yang salah. Hari ini tuan-tuan orang tak tahu bahawa saya tak puasa itu salah. Ini pelotok eh. Orang puasa cerita tahun lepas tuan-tuan, dia menangkap satu restoran terkenal di Ipoh. Tiap-tiap tahun tuan-tuan, saman dah tiap-tiap tahun, tapi dia buka juga kedai untuk yang game plastik hitam ni, yang jenis-jenis tak boleh puasa ni. Tak lepas tuan-tuan, dia guna modus operandi yang berbeza. Bagaimana? Dia guna bus, guna drive and drive through. Drive through tuan-tuan, pandu lalu. Macam KFC dengan McDonald's. Hebat, kedai mamuk tu. Tapi tuan-tuan nak order, tak boleh jerit-jerit. Nanti orang tahu, nanti dia merepot pada pang kuasa. Jadi guna apa? Guna bahasa isyarat. Pergi pandu lalu ni tuan-tuan, tunjuk bahasa isyarat. Kalau nak lauk bahagian tengkuk, tunjuk tengkuk. Kena bahagian kepok, tunjuk kepok. Kena lauk bahagian dada, tunjuk dada ni. Kena lauk bahagian peha, angkat sikit peha ni. Tunjuk dekat tingkat cermin tu, tunjuk peha. Pak kuasa kata, sahabat saya kata, satu lauk je susah nak tunjuk. Apa ni? Lauk telur tuan-tuan. Mana apa nak tunjuknya? Tentara mati Allah. Rupa-rupanya masih ada lagi orang yang tidak dapat membezakan antara halal dan haram, di antara boleh tak boleh, di antara wajib tak wajib. Tak boleh membezakan antara seramadan ini adalah fardu yang diwajibkan kepada manusia. Wallahu alam bisawab. Mari sama-sama kita berdoa kepada Allah Ta'ala tuan-tuan. Cukup setengah jam saya mematuhi SOP yang dikeluarkan oleh tuanku Sultan Perak kita. Mudah-mudahan Allah Ta'ala menjadikan kita orang-orang beriman. A'udzu minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan wa fi ni'mahu wa yukafi'u mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wajhika wa 'azimi sultan. Allahum ij'alna minal muslimin wal mu'minin wal muqinin minal mustaghfirin minal muqimin as-salat minash shuhada'i was salihin.
wa hasuna ulaika rafiqa ya rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wa rabbana atina fil hasanati wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar wal hamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa wa astaghfiruka wa atubu ilayka wal asina insana ila allazina amanu ashhadu wa tawassal bil haqq wa tawassal bis sabr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.